Okay, class. Assalamualaikum. I'm so sorry. The previous video is the quality of previous video is so bad. But it's okay. You can read by your own. The content of the previous video is about HTML, the Google Chrome development tools. Okay, now baru kita akan masuk on the web scraping using Request and Beautiful Soup. So ada dua library yang kita akan guna, which is Request and Beautiful Soup. The Beautiful Soup is a Python library for pulling out data HTML and XML. Request ni guna untuk ambil access the web page. So kita nak suruh Python access web page. Okay, so kita tak boleh access directly, kita kena pakai request. So ikut ni dia punya pipeline lah. Dia akan start dengan access web page, pass dahulu. Okay, lepas tu kita akan inspect what to scrape. Kita kena tahu apa yang kita nak ambil, and find the type using the Beautiful Soup, and print or store their content. Okay, so ini pass dia lah. So apa web page yang kita nak guna hari ni? Kita akan nak guna yang ini. Saya copy dahulu yang ni. So kita nak guna page ini. Okay, so this is the new egg page. Contoh yang sebelum ni kita guna IMDb. Nak guna IMDb pun boleh, tapi saya nak guna yang ni. Okay, you can practice it later. So kalau tengok kat sini, apa saya nak, first step ialah kita nak kena ini kita set dulu. Kita kena tahu dulu, kita kena minta dulu kita punya Beautiful Soup Python access the web page. So what to do? Okay, so saya start dengan new ni lah, new notebook. So file, new notebook. So the first step, if you want to use Beautiful Soup, the first step is to install the Beautiful Soup. So how to do it? Pip install bs4. Then you control enter or run. So we have to install the Beautiful Soup library at the first place. Kita nak pakai library apa? So dalam Python, the first step is we have to install it. Okay, sementara tu saya bagi running web script. Saya rename dahulu. Okay, so it may take some times, so you have to wait. Okay, when it finish, okay, dia akan bagi tahu lah it's already finished. And then kita install jangan banyak, kita buat yang barulah. Kita install pip install request. So dalam Google Colab ni, dia tak tentu. Kadang-kadang you have to install. Nak guna tu kena install dahulu. So request tak perlu, dia kata could not find. Okay, so it's okay. So kita delete dahulu. So then the first step ialah, kalau ikut daripada yang ini, the first step is we have to access the web page. Okay, so first ialah we have to import dahulu all the library yang kita nak guna. So import the library. Okay, so ini saya padam dah saya siap install. So kita import the library. Okay, then semua dah berjaya kita import. Next ialah we have to identify the web pages. Okay, kita identify the web pages. Okay, so kat sini kalau you buka dekat kalau you pakai, bukan pakai web Google Colab, you can call them directly. Okay, apa maksud saya? Okay, macam ni. So ni untuk next part ialah nak access the web page. So this one kita nak access the web page. So ini saya buat access the web page. Okay, saya access the web page. So first you have to identify URL. So kalau you buat run this scraping dalam Python ataupun Anaconda, Jupyter Notebook biasa, not in Google Colab, you don't need to identify headers ni. Headers ni, kenapa kita kena identify headers? Sebab dia akan bagi error, tak allow kita nak buka. Sebab dia kata kita bukan human. We are not human. Certain server dia memang block computer as a user. Okay, so dia block. So dia tak bagi. Dia kata you are not human lah. So we have to, kalau you tengok code, ada certain code tak perlu pun panggil macam ni.
Okay, ini adalah retrieving the URL. So tak perlu pun letak headers equals to headers ni, dia terus panggil URL. But if you are running it in the Google Colab, we have to identify it. Okay, and then barulah kita start soup. Ini kita panggil kita punya URL, and kita letak soup beautiful response.text HTML parser. So kita suruh dia ambil teks yang kita dah buat tadi, tak dekat soup. Okay, so kalau kita nak tengok, okay, Medan tak payah buat ni lagi. Kita tengok dulu apa yang ada dalam ni. So kita run. Okay, so if you want to see apa yang ada dalam response. Okay. Lah. Okay, response. Okay, so dia kata dia ada list, dia ada 200 list. So list ni apa? Dia listkan all the HTML tagging yang ada dalam page tersebut. Okay, so now kita dah ambil dah all the content of the web page. So page ni kita dah ambil dah all this. So kalau kita inspect, okay, all the pages, all the HTML tagging yang ada ni kita dah ambil dah. Okay, kita dah baca, kita dah masukkan dalam response. Now, okay, so kalau nak buat page lain, apa cara dia ialah you pergi dekat dot site. So nanti dia suruh dia letak kat page lain. Okay, klik dekat sini, dekat 3 titik ni. Saya buat dot site. Kalau nak letak bawah, letak kat bawah boleh. Saya letak kalau saya suka letak page lain lah, easy untuk saya mengajar. Okay, so now ialah kita dah tahu, kita dah panggil dah all, kita ambil dah all the content ni dalam bentuk HTML tagging. Now we have to read the tagging. Okay, so macam mana nak baca? Yang ni yang dia kata, yang ni kita pakai soup ni, beautiful soup. So yang ini, okay, kita buang yang ni. Kita copy dia punya code. Ya Allah. So code this one, apa yang berlaku ialah dia akan paskan, dia letak dekat variable nama soup. Dia minta beautiful soup library to read the response ni, file response ni .txt using HTML parser. So now kita tengok betul tak dia boleh baca. So contoh kita suruh minta dia baca tagging title. Okay, so kalau kat sini dia akan run, dia bagi tahu title PC monitor LG game and so on. So kita tengok betul tak title tu nama tu. Okay, so how to see, kita cari dekat sini, dekat dia punya title. Panjang, kita cari dekat title kat mana. So you have to scroll down, find the title. Okay, ni title, this one, tagging title PC monitor and so on. So dia baca tagging title. Okay, so if we get back to here, dia dah baca lah tagging title apa. So kalau nak baca kod lain, contoh nak baca mana, nak tengok dia boleh tak baca tag lain. Contoh kita nak tengok soup, apa yang ada dekat .h1, header 1. So adalah ini dekat header 1. Okay, so now seterusnya ialah kata kita dah berjaya dah ambil website tu, kita dah berjaya arahkan beautiful soup untuk tengok certain tag. Now we have to inspect kita punya website using Google Development Tool untuk cari apa yang kita nak. Okay, so now kita tahu kita nak information this one, kita nak maklumat mengenai printer. Ada 16 printer semua sekali. So kita nak information apa? Saya nak information, saya nak tahu brand, nama dia, saya nak tahu harga, saya nak tahu rating dia. Okay, so now what we have to do, ini antara tricky part yang agak, it's a tricky part that you have to identify it by your own. So apa yang saya ajar hari ni, apa yang kita buat hari ni lebih kepada untuk web
page ni lah tagging dia. So nanti bila nak buat web page lain, so you have to identify by your own what is the tagging used in that website. Okay, so kali ni kita nak tahu maklumat printer ni. So you boleh tengok kat sini cara dia, you boleh klik kat sini. Contohnya nak tahu pasal ni kan, kita nak ambil brand dia. So klik kat sini, dan you boleh klik pada inspect. So dia akan automatically bring you to the kat mana ada tagging tersebut. Okay, kat mana ni. However, you have to be careful. Sebab apa? So kalau tengok sini, dia pergi sini kan. Itu adalah HTML link. Tak ada title lagi. Title dia adalah di sini. Okay, dekat sini. Dia ada bawah title kat sini. Okay. So now, antara cabaran dia ialah kita nak ambil banyak. Kalau kita sedar tadi, kita nak ambil banyak-banyak information on print monitor ni. Ada 16 monitor ni semua sekali. Okay, so kita nak semua maklumat ke 16 monitor ni. Okay, so what we have to do now ialah, saya tunjuk dia punya kod dahulu. Okay, kod dia ialah kita kena identify dekat mana dia ada. Okay, so first step, ada banyak cara untuk dapat kan dekat mana information tu ada. So ada banyak cara orang buat lah. So saya punya cara ialah, saya akan cari dahulu division untuk monitor tersebut. So kita tengok kat sini kan, kita inspect kat sini. So kita tengok division mana dia ada, dan it is repetitive. So kalau tengok awak boleh klik kat sini kan. So the first step ialah awak inspect dahulu inner information. Okay, kita tengok kat sini. Dan kita cuba cari outer information. So kalau tengok kat sini, item container ni boleh, tapi dia tidak cover semua. Okay, so item container ni boleh, tapi dia ada outer yang betul-betul repetitive, which is kalau tengok kat sini item cell. So kita tengok item cell ni, dia ada untuk ke 16. So this is item cell 1, item cell 2, item cell 3, item cell 4. Tengok lagi, 6 sampai 16. So all the information ada dalam div class item cell ni, maklumat yang kita nak. So first, that is the first thing. Okay, so kita nak dia ambil, kita nak kecilkan skop pencarian kita. So sekarang kita suruh dia ambil dahulu, jadi letakkan dalam satu variable list ataupun array, all the information, all the HTML tagging yang ada dalam div item cell ni, class item cell. So maksudnya dalam division ni ada maklumat apa? Semua ada, macam-macam ada dalam ni. Ada harga, ada tagging, ada rating and so on. Okay, so itu first. So macam mana kita nak ambil yang the repetitive tadi tu? Cara dia ialah, ini dia punya code. So saya ambil satu variable, saya suruh dia cari semua. Okay, saya suruh cari soup tadi referring to dia, kita punya beautiful soup. Find all div class item cell. Okay, so if you run, dia tak ada apa-apa pun. Kita tak ada apa-apa kalau tak keluar apa, sebab kita tak minta inputkan. So kalau kita panggil container, kita panggil container sahaja, dia hanya bagi tahu containers tu, dia bagi listkan all the item cell yang ada. Okay, kalau kita minta dia keluarkan containers, panjangnya. Okay, kalau kita kata janganlah keluarkan semua containers kosong. So dia hanya keluarkan item cell yang pertama sahaja. Okay, so item cell yang pertama adalah MSI. Okay, MSI. Okay, and kalau kita minta yang kedua tadi, yang kedua adalah yang ni lah, saya tahu ke bawah ke atas, sama ada Huano. Macam sini Huano. Sekejap kita tengok brand apa. Zeus Lab ni. Okay, dia adalah Zeus Lab. Mana Zeus Lab? Mana Zeus Lab ni?
Acer, LG, MSI. Tak jumpa laptop saya. Just lab. Mana? Ni, this one. Okay, just lab. So, itu maksud saya lah. Itu maksud containers tadi tu. Okay. So, now the next video, we are going to extract the information in each of the container. So, you can imagine now, kita dah ambil semua tu, masukkan dalam list. Now, we have to extract this information. We have to scrape this information. Nak ambil hanyalah nama, brand, harga, rating sahaja. Okay, see you in the next video.